Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada hari ini kita akan teruskan nota bacaan Al-Quran kita. Seterusnya adalah surah Al-Falaq. Jadi surah ini ada 5 ayat yang saya rasa sering kita bacakan di dalam solat kita. Dan ini adalah surah ataupun surah yang kedua terakhir ya, sebelum suratul Nas. Dan dianya mengandungi 5 ayat Makkiyah, dan hari ini insyaAllah kita akan cuba dengar bacaan qari ataupun imam kita. Kemudian kita akan belajar kaedah macam mana untuk menyebutnya dengan tepat, dengan baik insyaAllah. Dan kita gunakan eMukmin.com untuk tujuan alat bantuan pembelajaran kita pada hari ini. Jadi kita mulakan dengan surah Al-Falaq. Kita pergi kepada surah yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Kita dengar bacaan ayat yang pertama. قل أعوذ برب الفلق Kita dengar sekali lagi. قل أعوذ برب الفلق Kita dengar sekali lagi. قل أعوذ برب الفلق Jadi ayat yang pertama mengandungi 4 kalimah ya. Yang pertama qul ya. Qul a'udzu, kalimah kedua birabbi, kalimah ketiga al-falaq, kalimah yang keempat. Jadi bacaan al-falaq ini, ayat yang pertama memerlukan kita mempunyai beberapa kemahiran, iaitu kemahiran untuk menyebut huruf qaf ya, huruf qaf, dan dimatikan dengan lam. قل أعوذ برب الفلق Kemudian kita kena perlukan kemahiran untuk menyebut alif, hamzah ataupun hamzah dengan baris atas jadi a. Kemudian kita perlukan kemahiran menyebut huruf ain ya, ain dengan baris di hadapan bersama dengan mad asli panjangnya 2 harakat. Kemudian kita perlu kemahiran sebut huruf za, huruf yang kecil, za yang nipis ya. Kemudian kita perlu boleh ataupun boleh menyebut tasydid ya ataupun sabdu dengan ra yang tebal. Dan seterusnya adalah kita ada uh, alif lam qamariyah, berbunyi lam dia, dan kemudian ada qalqalah ya, qalqalah yang ini bila kita matikan dia jadi qalqalah kubra ya. Jadi kalau kita sebut huruf tabah qul ya, kita tak boleh qul ya. Qul ni kita tak boleh sebut kaf ya. Kul tak boleh kul kul tak boleh, dia sebut qul, dia dalam sikit. Kalau sebutan kita di belakang sikit qul. Kalau kaf itu di depan ya. Qul ini lebih ke belakang. Jadi kalau kita matikan dengan lam, kita pegang lam tu qul. Qul a eh? Qul a. Hamzah ini kadang-kadang anak-anak kita dan sebahagian kita salah sebut dengan ain ya. Qul a'u salah ya. Kita sebut dengan a sahaja, macam kita sebut perkataan a ya. Jadi qul kita pegang lam itu, kemudian kita sebut dengan hamzah ini berbaris atas, kita akan sebut qul a ya. Qul a. Kemudian bezakan a dengan huruf ain ya. A'u ya, a'udzu ya, kita sebut itu lebih kepada hidung kita sikit ya. Kalau kalau ini dia lebih ke ruang udara kita, tapi kalau kita akan pergi ke arah hidung kita. Udara tu kita gerakkan ke arah hidung kita, dia akan jadi huruf ain ya. Qul a'udzu ya, zu adalah huruf za yang nipis, berbeza dengan za ya. Kalau kita sebut a'udzu dengan dua gigi kita atas bawah tu rapat, itu tidak tepatnya bacaan tu, seolah-olah ada za, huruf za di situ, tapi huruf ini adalah huruf za ya, lebih nipis bacaan dia, lidah yang kita halakan ke gigi kita kat depan. Tapi kalau za yang besar tu kita rapatkan uh, apa ni, gigi kita, jadi bunyi dia za ya, za ya. Tapi ini za, a'udzu. Kemudian birabbil tu dia ada tasydid atas ba, seolah-olah kita pegang 2 kali ba lah ya, satu ba mati, satu ba baris bawah ya. Jadi kita sebut birabbil alif lam qamariyah, kita akan zahirkan lam dia tu birabbil
Kita sebut birabbil falaq. So alif lam ni, alif ini akan gugur ya dalam bacaan ni. Alif ni akan gugur, ba ini terus bersambung dengan lam ya. Itu alif lam al qamariyah. Kemudian kita akan matikan fa, bukan pa ya. Pa tu bacaan ejaan bukan Arab ya. Jadi Arab ni sebut fa, fa. Seolah kalau kita kata F lah ya. Fa, falaq. Qaf ini dimatikan dan menjadi qalqalah kubra lah ya. Falaq. Jadi kalau kita sebut qul a'udzu birabbil falaq, jadi kita tak bunyi, itu bacaan yang salah dari segi qalqalah dia. Qalqalah ini kita akan sebut falaq. Jadi kita akan baca qul a'udzu birabbil falaq. Jadi bunyi lepasan qaf itu dibunyikan di hujung falaq. Yang boleh kita apa ni, ulang-ulang untuk kita dapat bacaan, insya-Allah bacaan yang baik ya. Kemudian kita pergi kepada surah ataupun ayat yang kedua. من شر ما خلق Bacaan kedua ini kita ulang sekali lagi. من شر ما خلق Kita ulang sekali lagi. من شر ما خلق Okey, dalam bacaan ini dia ada lebih kurang 4 perkataan atau 4 kalimah, iaitu min syarri ma khalaq ya. Jadi kalau kita ikut bacaan min ini, nun ya, nun ini dia ada huruf dia, dia ada hukum iaitu nun bertemu dengan shim, iaitu kita kena ikhfa hakiki, kita kena masukkan sembunyikan nun dengan shim tadi, kemudian kita dengung, itu ikhfa ya. Min syarri, syarri, ini memerlukan sedikit kemahiran untuk kita menyebut apa ni, huruf ra ya. Ra ini kalau kita sebut biasanya kita akan sebut bergetar lidah kita, min syarri, min syarri. Ri itu kita sebut secara nipis lah ra dia, kita tak boleh tebalkan sebab dia baris bawah. Kemudian dia ada tasydid ya, jadi kita kena sebut zahirkan seolah-olah ada dua ra, syar mati satu ra dia, dan kemudian ri itu disebut baris bawah. Jadi min syarri. Jadi nun tadi kita dah dengung dengan memasukkan ya, kita tak sebut min syarri. Itu pun boleh bacaan itu tapi tak berapa cantik. Kita nak cantik adalah nun itu kita masukkan di dalam shim tadi, dan kemudian kita dengung ya, kita sembunyikan ya. Min min syarri, syarri, kemudian kita baca ma adalah ma asli ya, ma khalaq. Jadi khalaq adalah memerlukan keupayaan kita untuk sebut huruf kha ya. Kha ini dia berbeza dengan ka ataupun bacaan lain qa ya. Dia adalah kha ya. Dia sedikit macam bergetar di antara lidah kita dengan kawasan belakang kha, kha ya. Jadi bila ada kha itu dia akan merujuk kepada wajah yang antara kha, qaf dengan kaf, dia akan jadi kha ya. Ha pun bukan, jim pun bukan, ka pun bukan, qa pun bukan. Jadi disebut antara kha tadi ya. Kha, khalaq. Jadi dia sama, kita matikan dia akan jadi qalqalah kubra ya. Min syarri ma khalaq ya. Jadi kalau kita sebut ma khalaq, ma khalaq, jadi tak dengar lebihan tu, dia akan, kita rasa tak puaslah bacaan kita ya. Biasa kita akan sebut min syarri ma khalaq dengan ra tadi. Kalau kita boleh kita getarkan ra tadi ya, jadi bacaan kita lebih lebih baiklah insya-Allah ya. Kemudian kita pergi kepada ayat yang ketiga. ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب Kita dengar sekali lagi. ومن شر غاسق إذا وقب Dalam ayat yang ketiga ini dia ada lebih kurang, kalau kita kata wow ini satu perkataan, 1, 2, 3, 4, 5 dan 6 kalimah ya. Wa min wa min syarri, nun mati ataupun nun bertemu dengan shim ya. Nun bertemu dengan shim hukumnya macam kita bincang tadi adalah ikhfa hakiki, maknanya kita akan sembunyikan sedikit
bunyikan nun tadi dengan shim, kemudian kita dengung ya. Wa min syarri ya. Kemudian sya tu kita kena bezakan sebutan dengan sa ya. Sya ini lebih kita muncungkan sikit mulut kita, sya ya. Wa min syarri ya. Syarri, ra ini ada tasydid, kemudian di bagi bawah kita kena sebutlah zahir ra tu, ra tadi dengan lebih nipis. Jadi syarri, ra itu macam saya sebut sebelum ini, ra itu mestilah bergetar ya, dia punya sebutan ya. Wa min syarri gha ya. Gha ini kalau tuan-tuan sebut gha, dia akan rasa kita akan sempitkan apa ni, laluan udara kita, menjadikan dia bergetar juga. Ya. Gha ya, mesti bunyi kalau kita sebut ghairil, kita sebut ghairil maghbu, dia mesti itu bunyi, dalam sebutan kita. Wa min syarri gha ya, siqin. Okey. Ghasiqin idza tanwin ya, hukum tanwin bertemu dengan amzah ya, ini kita akan baca secara jelas ataupun izhar ya, kita akan baca secara jelas antara qin dan i ya, kita tak masukkan ya, kita tak dengung. Kalau kita baca ghasiqin idza, itu bacaan yang tak tepat. Bacaan yang tepat adalah ghasiqin idza waqab. Idza bukan iza waqab. Tak boleh kita tebalkan za tadi menjadi zai ya. Kita akan jadi iza, tu tak tepat. Kita akan baca idza waqab. Bunyi juga qalqalah tadi, kita akan bunyi waqab. Kalau tuan-tuan sebut waqab macam itu sahaja tanpa qalqalah, bacaan itu kurang tepat ya. Jadi kalau kita baca penuh, wa min syarri ghasiqin idza waqab. Ya, kita cuba lagi. Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Jadi nun pertama ini kita dengung dengan syara ikhfa, yang ini kita zahirkan syara izhar ya. Ghasiqin, gha itu biasa yang kita, kadang-kadang orang kita dia sebut tak tak apa ni, bergetar, disebut, kalau boleh kita sebutlah cara bergetar, syarri ghasiqin idza waqab. Kemudian kita dengar bacaan ayat yang keempat ya. ومن شر النفاثات في العقد Dengar sekali lagi. ومن شر النفاثات في العقد Kita dengar sekali lagi. ومن شر النفاثات في العقد Huruf ataupun ayat yang keempat ini mengandungi 1, 2, 3, 4, 5 dan 6 kalimah ya. Wa min, wa tak ada apa-apa mat, bacaan dia biasa. Wa min, nun bertemu dengan shim, dia ada hukum iaitu hukum ikhfa hakiki. Jadi kita cuba masuk dan sembunyikan. Kemudian kita dengung. Wa min syarri ya. Boleh biasa juga orang baca wa min syarri, jadi tak berapa ikhfa lah ya. Kalau kita nak biasakan ikhfa, kita kena memasukkan ya, wa min syarri ya. Kemudian syar, tanwin bertemu ataupun ra di atasnya tanwin, kemudian dia ada alif lam asyamsiyah, di mana lam itu kita tak sebut ya. Dia terus memasukkan kepada nun, dan nun itu dia ada tasydid di atasnya. Bila tasydid, dia akan jadi wajib al-ghunnah. Jadi kita kena dengung dia. Ramai kadang-kadang kita uh, atas kecepatan kita baca tu, kita tinggalkan dengung 2 harakat kat sini ya. Jadi kalau kita baca wa min syarrin, syarrin, rin itu ra yang nipis. Syarrin kita dengung nun tadi tu dengan 2 harakat. Syarrin nafa, jangan sebut, jangan tanpa dengung syarrin nafa, itu tak tepat bacaan itu. Syarrin nafa, nafa, fa ada fathah ya, jadi kita panjang 2 harakat. Nafa sa ya, ni sa huruf sin, ini alif ba ta sa ya, huruf yang keempat. Jadi kita sebut dengan fathah, dia ada fathah kat situ, jadi kita sebut baris atas dengan 2 harakat. Min, wa min syarrin nafasati, ti macam biasa, ti,
fil. Ni mak asli, kalau fi mak asli tapi sebab dia terus ada alif lam al-qamariyah, kita akan masukkan terus daripada fa ini ke lam, ya. Fil, fil, kita sebut terus fil. Tapi kalau boleh janganlah kita lepas lam ini, ya, sebab dia bukanlah huruf qalqalah. Jadi kita pegang fil, fil, bukan fil, itu tak betul, ya, tak tepat bacaan. Jadi kita sebut qad. Jadi qaf, tadi kita bukan sebut fil uqad. Uqad tu salah, ya. Kita sebut fil uqad. Qad fathah, ya, kemudian bertemu dengan dal. Dal ini adalah huruf qalqalah, jadi kita bunyikan juga lebihan dia qad, ya. Wa min syarrin naffatsati fil uqad, ya. Dal itu kita matikan dengan qalqalah, ya. Kita matikan, dia jadikan jadi qad. Kita akan lepaskan secara lebih, ya. Dan ayat yang kelima dan terakhir, ومن شر حاسد إذا حسد kita dengar sekali lagi. ومن شر حاسد إذا حسد Dengar sekali lagi. ومن شر حاسد إذا حسد. Okay. Jadi ayat yang kita matikan ini, ataupun kita ومن tidak terakhir ini, شر حاسد إذا حسد. ayat yang terakhir ini macam ومن شر ayat-ayat yang حاسد sebelumnya. إذا حسد. Dia mempunyai huruf wa, min, nun mati bertemu dengan shim. Jadi memang kena betul sebutan shim kita. Jadi nun kita akan ikhfakan dia. Syarri, ra itu bergetar, kemudian baris bawahkan dia. Ha, ya. Ha ni dia perlu ha yang, kalau kita kata bahasa kampung, kita kata ha yang pedas lah. Ha, ya. Bukan ha. Kalau kita sebut ha bulat tu, dia lebih kepada laluan kerongkong, laluan udara ke dada kita, ha, ya. Tapi ini dia ada sebutan yang lebih pedas, lebih tajam, ya. Kita kata wa min syarri ha, ya. Hasidin, sidin tanwin, hasidin bertemu dengan hamzah, yang ini adalah izhar, ya. Bila izhar kita baca dengan jelas, ya. Hasidin, ya. Nun itu sebut tanwin ini baris bawah, kita akan sebut seolah-olah ada nun itu, din tu kita akan sebut dengan jelas nun itu. Hasidin idza, tak, kita tak akan dengung hasidin idza, itu bacaan tak tepatnya. Dia bacaan yang tepat adalah hasidin idza, za tu za kecil, za nipis, hasad. Da, ha itu sama ha pedas tadi kita kata. Jangan sebut hasyad, salah, ya. Hasad, hurufnya sin, kemudian dengan dal. Dal ini adalah qalqalah, ya. Jadi kita sebutkan lebihan dia tu, hasad, wa min syarri hasidin idza hasad, ya. Kita ada lebihan yang kita sebut tadi. Jadi ini adalah surah Al-Falaq. Jadi kalau kita sebut, kita baca daripada awal, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Jadi itu adalah nota bacaan untuk surah Al-Falaq. Moga-moga dapat manfaat kita bersama. Saya mohon maaf kalau ada kesilapan pada video ini. Saya kongsikan apa yang saya tahu, mungkin ada khilaf dan sebagainya. Tapi yang penting kita dapat bacaan. Kita cuba ikut bacaan daripada orang-orang yang betul bacaan dia, macam qari-qari kita, imam-imam kita. Kemudian kita cuba praktikkan hari-hari. InsyaAllah kita akan mendapat sebutan bacaan yang baik diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama kita berusaha untuk memperbaiki bacaan kita. Itu sahaja daripada saya pada hari ini. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.